Betul tak? Ha? Betul tak? Betul. Interview. Interview? Ha. Okey, boleh. Oh, interview orang. Pede. Nama saya Gadi. Aiman. Nama saya? Majid. Sorry? Majid. Asal mana je? Asal kita orang ni KL. KL lah. So perjalanan ke sini ni macam mana? Semua okey lah. Kita orang okey. Kita orang nak awal sehari. Tinggal kat hotel. Semangat tu. Kau tak tahu macam mana punya prosedur kan? So macam apa first impression cik tentang universiti ni bila first sampai sini? Okay, okay. Ya, dia panas sikit lah. Ha, panas sikit. Kurang pokok lah sini. Tapi macam usually sini kalau time sejuk memang sampai berkabus lah. Dia punya sejuk dia sampai tahu macam tu lah. Tapi kalau panas tu, panas siapa KL lah macam tu. So, apa harapan cik tentang anak cik? Apalah nak sampai akhir belajar. Ya, betul. Kau siapa, Man? DPA. DPA. Public admin eh? DM 110. Oh, kat sekolah lu kau siapa? Art. Sekolah mana tu, Man? St. John? Saya pun St. John tu. Macam perasan lah. Oh, iya ke? Saya tahun 17 lah. Tahun 17 saya keluar St. John tu. Oh, St. John eh? Aku lah 2018. Ya betul, setahun muda lah. Betul tu. Oh, tu tu lah saya macam perasan. Kau tak perasan nak buat kawan ni. Sebab kali ya. Tu lah tu. So, basically sini semua okey lah. Sebuah saat dia. Baru ni semua di bawah 5 tahun kat sini ya. Semua baru pun. Betul. Tak sampai 5 tahun lagi lah. Semua orang lebih cantik lagi lah. So, dah jalan-jalan kat kawasan lah. Sebab 5 tahun je macam tempat dah. Lobby dia. Tempat lobby. Tempat serika kena beli sendiri ke? Serika kena beli sendiri. Betul. Tempat lobby dia ada kat bawah lah. Tapi macam kat depan sana, kat macam ada kawasan shop blocks tu, ada situ pun ada lobby juga. Tapi semua lagi mahal sikit lah daripada kat bawah tu. Motor boleh bawa sini? Boleh, tak silap saya 3 semester ke atas lah. Mana 3 semester pun tak boleh? Tak boleh lah, senyum lah. If I'm not mistaken lah, sorry. Tapi dia ada macam transport keluar ke? Ada. Macam kalau nak ke bandar, ada van disediakan kat depan tu. So macam kalau tak ada van, kena tunggu je lah. Dan cakap je kan dia nak pergi mana. Dia ada jadual-jadual dia lah. Ada betul. So macam start 8 pagi, habis sampai lebih kurang 10 lah. Sebab sini paling lambat nak masuk pukul 11. So 10 lebih tu dia dah berhenti lah untuk nak keluar student balik. Maksudnya kalau macam bila dah keluar tu, ada port untuk dia pick up. Betul. Macam tempat student selalu pergi lah macam tu. Di luar. Macam banyak je lah tempat yang boleh di-explore kat bandar tu. Alright, tu saja. Environment sini okey je lah. Activity semua macam mana? Okey, tu ada basketball court, ada parang bola, parang tenis, semua tu lah. Alright, tu saja je. Macam mana? Mana ada BB3? Kat sini ada banyak lagi. Lepas tu sini boleh main kan? Cik Zul kata tak boleh ni manja sikit. Maybe sebab hang sebab asyik on off.
Saya ada satu soalan. Ya, apa pengalaman anda menguruskan Minggu Destinasi Suar buat kali pertamanya? Ini bukan salah satu pengalaman lah. Pengalaman yang baru untuk saya. Saya rasa tanda jawab sebagai OC. Okay? So, macam ada excited, nervous pun ada sebab yelah tim masa tu asal saya lah orang yang pertama yang akan handle ni. Student-student ni dalam TKN nanti. So, macam saya nervous juga asalnya. Tak tahu nak cakap apa tapi insyaAllah semoga dipertahankan lah. Boleh saya tahu apa itu OC? OC itu saya kata untuk pembimbing Minggu Destinasi Suar. Jadi, awak jadi saya lupa lah. Kita pun lupa, nanti kita ni. PI? PI Pusat Islam. Kalau pelajar nak tahu Pusat Islam tu dekat mana? Dekat belakang. Belakang tu dinding? Oh, salah dinding kan. Belakang kecil. Bersebelahan dengan blok sajalah. Terima kasih. Selamat. Thank you.